Yola. Dah big game si ada. Eh, Ansa Garden ke apa? Ansa Garden. Okay, pelan-pelan, pelan-pelan. Boleh dah lah, boleh eh? Boleh. Jadi, say hi. Tak boleh ke? Cakap East Coast pula. Bersama Chef Fazil Fauzi. Kita depan sikit eh. Kita zoom minyak sikit. Nampak jemput makan udang. Ayam mana ayam? Ayam buka si ayam. Nampak. Nasi putih, belacan ada, nampak? Telur hula hoop punya. Jadi sampoi. Air kan besar kan, kita projek lah. Bakar satu. Nampak. Hoi. Kat sini kafe suatu apa kena dengan todak kan? Rezeki nampak. Wakanda forever!